Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah berjumpa kembali kita uh, Di malam hari tujuh Ramadan Alhamdulillah uh, Selama tujuh hari kita telah berpuasa Alhamdulillah dengan izin Allah SWT Moga-moga Allah SWT akan memberikan pahala kepada kita semua Hasil daripada puasa kita dan juga uh, Taraweh kita pada setiap amalan dan kiamulal kita Dan juga pembacaan kita Pembacaan Al-Quran kita, tilawah kita moga moga Allah Subhanahu Wa Taala akan menggandakan pahala kepada kita dengan keikhlasan yang lebih insya-Allah pada setiap kali kita beribadah. Pada malam ni insya-Allah pada kali ini insya-Allah kita akan pada hari tujuh Ramadan ini kita akan bersama-sama insya-Allah di juzuk yang ketujuh. Kita tengok pula apakah sinopsis kandungan secara umum ya, secara umum saja kita tak mampu untuk uh, pergi lebih detail pada setiap perkara yang disebutkan dalam setiap juzuk ini tapi kita sebutkan sinopsis-sinopsis sahaja. Dalam juzuk yang ketujuh pada kali ini, pada yang kita telah baca uh, sebentar tadi ataupun esok insya-Allah, iaitu kita akan dapati ada dua surah di dalam juzuk yang ketujuh ini. Yang pertama sekali adalah surah Al-Maidah. Sambungan daripada surah Al-Maidah. Uh, sebelum daripada ni kita telah ada surah Al-Maidah di dalam juzuk yang keenam. Kemudian uh, tahabis Kemudian sambungannya iaitu ayat daripada ayat 83 sehingga ayat 120. Jadi surah Al-Maidah ni ada 120 ayat. 81 hingga 81 82 adalah berada di juzuk yang ke-6. Sekarang juzuk yang ke-7 ayat Al-Maidah daripada 83 sehingga 120. Dan kemudian surah yang kedua yang ada di dalam juzuk ini adalah surah Al-An'am. Al-An'am soalan anak ini iaitu daripada ayat 1 sehingga ayat 110 insya-Allah itu pun tak habis ni ya. insya Allah. tak habis dah jadi kita akan tengokkan juzuk-juzuk ini kadang -kadang dia kadang-kadang dia memotong-motong surah ni surah-surah apa ni surah-surah yang ada ini jadi insya-Allah dalam juzuk ini kita akan tengok juzuk ini insya-Allah kandungan juzuk ini yang pertama sekali surah al-maidah surah al-maidah sebagaimana yang telah kita sebutkan kemarin iaitu surah al-maidah ini bermakna hidangan iaitu oleh kerana Allah Subhanahu Wa Taala sebutkan tentang uh, perkataan hidangan ini perkataan hidangan maksudnya ialah makanan uh, dulang lah kita kata macam dulang itu hidangan daripada langit yang diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada hawariyin hawariyin ini adalah pengikut-pengikut ataupun orang-orang yang setia dengan Nabi Isa alaihissalam Ha, itu sebagai janji daripada Allah Subhanahu Wa Taala kalau kamu na Allah Taala boleh berikan ini sebagai satu mukjizat kepada kamu semua tetapi dengan syarat kamu semua mestilah mestilah ha, melaksanakan janji kamu iaitu untuk menjaga agama ini untuk menyebarkan agama ini. Itu yang pertama al-Maidah. Kemudian kita masuk pula kepada surah Al-An'am. Al-An'am ni saya buat ringkasan kesimpulan dulu sikit eh iaitu kesimpulan sedikit daripada nama-nama uh, ni, nama-nama yang ada nama surah ni. Al-Maidah tu yang pertama, yang keduanya Al-An'am. Al-An'am maknanya binatang ternak, maknanya. Al-An'am binatang yang berkaki empat lah. Kalau ayam, itik tu kita tak panggil Al-An'am dalam bahasa Arab. Al-An'am ni ialah seperti kambing, seperti lembu, seperti kerbau ke atau pun unta. Itulah yang biasanya. Itu dipanggil Al-An'am yang menjadi pemeliharaan yang dipelihara oleh orang-orang Arab. Jadi surah Al-An'am ni berbeza daripada uh, surah uh, Al-Maidah. Kerana apa? Dari segi penurunannya. Al-Ma'idah ni adalah surah Madani. Al-An'am adalah surah Maki. Jadi, artinya satu surah Madani, satu surah Maki. So, perbezaan dia jauh. Eh? Perbezaan jauh ni artinya ialah dari sudut kandungan dia. Dari sudut persekitaran dia. Dari sudut uh, suasananya. Suasana di mana surah ini turun, uh, surah Al-Ma'idah, uh, surah Ma'idah dan surah Al-An'am ni. Sangat jauh beza kita tengok. Kerana apa? Surah Madani, surah yang turun di Madinah ni biasanya adalah dipenuhi dengan ayat-ayat hukum dan sebagainya. Tapi bila pergi kepada surah Makki, ayat yang turun di Mekah, maka dia tidak mengandungi hukum. Sangat sedikit mengandungi hukum. Dia banyak menceritakan lebih kepada akidah, kepada sikap, kepada stand, kepada fikrah dan juga kepada akhlak-akhlak. Perkara-perkara yang patut dibuat, dilakukan. Stand, perasaan-perasaan, tasawur Aa, apa yang sepatutnya difahami dan sebagainya aa, di, patutnya dibetulkan aa, dalam kita semua ni yang yang kemungkinan banyak benda-benda yang diwarisi daripada zaman jahiliah sebelum daripada aa, mereka tu Islam lalu mereka menjadi Islam maka banyak benda jadi sebenarnya ini sangat penting untuk kita juga soal an'am ni Soal makiah ni kenapa walaupun kita kita kata kita ni dah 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 melepasi dah semua kan, bukan maki kita ni ha kalau ikutnya ma, macam madani lah kita ni kan tetapi sebenarnya banyak benda-benda yang dalam soal maki ni yang membetulkan kita banyak sebenarnya kesilapan-kesilapan yang ada pada kita pada hari ini kan ha, tak kiralah ha, apa perkara-perkara yang mengganggu ha, sikap-sikap stand-stand kita fikrah-fikrah kita ni ni ha, tasawur-tasawur yang ada dalam diri kita ni ha, dibetulkan sebenarnya bila kita baca surah Al-An'am surah surah Mahkir ini. Jadi kita tengok secara uh, secara umumnya secara umumnya ialah surah Madan surah uh, Maidah ni yang ada iaitu daripada ayat 83 sehingga ayat 120 di dalam juzuk yang ketujuh uh, ni pada pada malam ni uh, adalah berkaitan nombor satunya ialah Allah Subhanahu Wa Ta'ala sebutkan tentang hubungan di antara orang Yahudi dan Nasrani dengan orang mukmin. Ada orang-orang Yahudi, orang-orang Kristian yang baik. sebagaimana yang disebutkan, setengah daripada mereka tu menangis bila mendengar, bila dibacakan ayat Allah. Perkara ni berlaku semasa Nabi kita Sallallahu Alaihi Wasallam. Ni surah Al-Maidah. Semasa Nabi kita Sallallahu Alaihi Wasallam, bukan Nabi, sahabat-sahabat berhijrah ke ke apa ke, ke Habasyah berjumpa dengan Najashi. Dan akhirnya Najasyi Na, Najasyi tu menerima Islam Dah masuk Islam secara senyap-senyap Dan kita dapati bahawa apa ni Nabi SAW telah uh, Sembahyangkan jenazah Untuknya uh, Semayang eh, Bila Najasyi itu, Najasyi itu meninggal Bermakna bahawa Najasyi itu masuk Islam jadi itu satulah makna ada orang-orang Kristian ini uh, Allah SWT kata kan di sini kan di kalangan mereka ni baik-baik. Uh, jadi apabila mereka Kristian, kerana mereka masuk Islam ikut Nabi Isa, kemudian masuk Islam apabila Nabi Muhammad SAW datang, maknanya mereka dapat dua pahala pahala di sana dan juga pahala di sini, itu perkara pertama yang keduanya Allah SWT menegur orang-orang Islam ni supaya jangan mengharamkan apa-apa yang dihalalkan oleh Allah SWT, perkara ni kita boleh dapati dalam ayat 87-88 surah Al-Ma'idah, iaitu kita tak boleh mengharamkan apa yang telah dihalalkan. Jadi kena ikut dengar cakap Allah Subhanahu Kalau Allah Taala halalkan, kita mesti halalkan. Allah Taala kata haram, kita kena haram. Kita tak boleh buat memandai-mandailah dalam masalah hukum haram halal ni memandai-mandai kita sendiri. Jadi ada peraturan-peraturan lah yang telah ditetapkan. Perkara yang ketiga ialah masalah pengharaman arak. Ha, iaitu ayat yang ke-90 93 Allah Subhanahu sebutkan arak, judi, Uh, korban untuk berhala dan macam-macam ni semuanya akhirnya ni diputus-putus lah tak adalah semua adalah haram sebelum daripada ni kita baca dalam juzuk-juzuk yang sebelum daripada ni ada masalah arak ni jangan mendekati solat ketika kamu mabuk dan sebagainya jadi artinya pengharaman arak ni dia uh, gradually sikit-sikit eh. dia bukan sekaligus uh, jadi dalam ayat Al-Ma'idah ni iaitu ayat 90-93 ni uh, itu memang kata putus dah dah tak boleh dah ha, uh, tu dah uh, semua haram tak boleh dah eh. kena tinggalkan jadi di sinilah kita dengar dalam sirah uh, Sayyidina Umar berkata intahaina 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 maknanya stop kami dah stop kami stop ya Allah kami stop ya Allah macam tu sikap uh, para sahabat sikap orang Islam lah yang sepatutnya bila mendengar satu uh, arahan daripada Allah Subhanahu wa taala kemudian ada lagi contohnya masalah larangan uh, berburu juga disebutkan semasa ihram larangan berburu bukan tak boleh berburu eh tapi tak boleh berburu semasa ihram Ha, uh, ini disebutkan juga dalam surah Al-Ma'idah ayat 94-96 dan seterusnya dalam ayat 110 uh, 10, 111 ah ini diceritakan tentang mukjizat tu mukjizat Nabi Isa ah 100 110 111 112 113 114 115 ah itu cerita pasal maidatan minas sama tu iaitu salah satu daripada mukjizat Nabi Isa alaihi salam ialah bila diminta oleh Hawari maka datanglah apa ni hidangan makanan tu, daripada langit uh, jadi akhirnya ayat 116 sehingga ayat 120 Allah Subhanahu Wa Taala uh, menyebutkan kata-kata Nabi Isa iaitu Nabi Isa uh, berlepas diri maksudnya ialah Nabi Isa uh, bari-bari mana aku aku tak tak aku tak bertanggungjawab lah hendak apa yang dibuat oleh orang-orang uh, Kristian -orang apabila orang Kristian ni telah mengamalkan Trinity jadi Trinity ni telah diamalkan oleh orang Kristian sejak masa itu lagi masa Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam orang Kristian masa tu dah Trinity dah Ha, jadi Nabi Isa ni Allah Ta'ala ceritakan jadi kita ni bila kita baca Quran sebenarnya kita ni lebih tahu tentang apa yang disebutkan oleh Nabi Isa daripada orang Kristian sendiri orang Kristian sendiri uh, yang baca hanya baca Bible atau kalau bacalah uh, mereka sebenarnya banyak benda tak betul jadi Allah Ta'ala betulkan balik jadi kita ni orang Islam lebih tahu tentang apa yang disebutkan oleh Nabi Isa lebih daripada orang Kristian tahu tentang Nabi Isa jadi itu Alhamdulillah kan kehebatan kita semua tapi syaratnya kita ni baca Quran lah Kemudian masuk kepada soalan al-An'am, kita sebutkan soalan al-An'am ni kenapa nama di al-An'am, binatang ternak? So kenapa binatang ternak? Kerana uh, masalah dalam dalam apa ni, so al-An'am ni Allah Taala sebutkan salah satu daripada amalan ataupun kepercayaan ataupun akidah orang-orang jahiliah ini ialah mereka meletakkan pada binatang ni uh, apa ni uh, itu mereka. Contohnya mana kalau binatang ini macam ni ni, kalau mengandung macam ni ni, kalau anak yang kena, berapa ni kena macam ni. Jadi mereka buat undang-undang mereka sendiri. Undang-undang datang daripada mana tak tahulah kan. Daripada nenek moyang mereka dan sebagainya. Mereka cipta. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala sebutkan dalam ni. Itu semua adalah amalan-amalan yang karut, amalan-amalan yang direka-reka oleh uh, manusia itu sendiri. Jadi ulama-ulama sehingga menyebutkan bahawa kata soalan am ni nama dia adalah binatang kerana Allah Taala nak sebutkan simbolik bukan bukan masalah binatang saja bukan orang-orang Quraisy ni orang-orang yang sebelum daripada Islam ni ni uh, zaman Nabi tu orang yang tak masuk Islam lagi tu bukan hanya masalah binatang ni saya banyak benda mereka ni kata yang ni lah macam ni lah macam ni lah um, buat haji lah macam ni macam ni mereka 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 banyak benda jadi Allah Taala sebutkan semua tu cuma dalam soalan am ni Allah Taala sebut ambil satu benda sebagai contoh macam mana orang-orang Quraisy telah mengadakan sesuatu hukum sesuatu uh, perkara yang mana tidak dihukum oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Allah tak sebutkan. Allah Taala tak kata boleh ke tak boleh. Tapi mereka yang mengatakan boleh ke tak boleh. Mereka yang mengada-ngadakan sendiri. Jadi daripada sinilah uh, uh ulama kata bahawa surah ini, surah Al-An'am ini untuk mengajar kita bahawa kita sepatutnya adalah uh, kembali kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala saja. Maknanya yang menyerahkan kepada Allah Taala untuk menentukan mana satu betul, mana satu halal, mana satu haram, mana satu boleh, mana satu tak boleh. Kalau kita memandai mandai sendiri, sedangkan dalam Quran dah ada, sedangkan hukum Islam dah ada, syariat dah ada, bermakna kita telah melanggar satu perkara yang mana hak itu adalah hak Allah Subhanahuwataala. iaitu Allah Taala yang me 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 yang hanya boleh menentukan menjadi lawgiver, ha, menjadi hakim, menjadi penentu kepada apa-apa ni. Bukan hakim hakim dalam mahkamah tu bukan eh. ni cerita pasal hakim maksudnya hakim penentu sebagai hukum penentu hukum. Jadi beberapa perkara lah yang saya sebut sepintas lalu lah daripada sini iaitu penamaan surah ni telah kita sebut tadi yang kedua ni tema iaitu hak menurunkan. Ha, tema daripada surah ini lah hak menentukan hukum adalah sebenarnya hanyalah milik Allah Taala kan Allah Taala lah yang lebih tahu segala-galanya Allah Ta'ala tahu tentang dulu kini dan selamanya kiri kanan belakang depannya semua lapisan semua Allah tak tahu kita ni hanya tahu apa yang ada di keliling kita saja dan di zaman kita saja yang tercapai oleh ilmu kita saja yang kita dengar saja itu pun kita tak tahu keseluruhannya jadi ayat-ayat seterusnya dalam surah Al-An'am ni Allah Subhanahu Wa Ta'ala menyebutkan antaranya ialah uh, apa ni ahli kitab ha, ayat ke-20 dan soalan Al-An'am ni ayat 20 ayat 24 ahli kitab ni dia tahu tentang nabi ni Ha, cuma mereka ini mendusta. Ha, mendusta menolak uh, Nabi. So, kedatangan Nabi. Sebab sedangkan benda itu dah ada dalam kitab-kitab mereka. Dalam Taurat dah ada. Dalam Injil dah ada. Sebut tentang Nabi Muhammad SAW ni akan datang di akhir zaman ni. Tapi mereka ni, ni memang hasadan. Ha, mereka ni jahat. Mereka tak nak terima dan sebagainya. Ataupun mereka ni disembunyikan ilmu tu. Oleh padri-padri mereka dan sebagainya lah. Ha, kemudian uh, Allah Ta'ala sebut lagi eh. Uh, di hujung hujung juzuk ini kita akan tengok kita akan jumpa dialog di antara Nabi Ibrahim dan juga ayahnya. Ha, ini pun cantik juga eh uh, kalau kita dapat tengok uh, dengan teliti kita tengok macam mana eh uh, Allah Taala mengajarkan. Uh, ayah ni ni kafir maka Nabi Ibrahim bercakap uh, dengan lemah lembut dan sebagainya. Uh, jadi benda ni diceritakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala di hujung juzuk yang ke 7 uh, ni. Dan terakhirnya ialah Nabi Ibrahim bercakap dengan kaumnya dan juga Uh, yang terakhir ada satu part iaitu ayat 108 hingga 110 Allah Subhanahu Wa Taala melarang kita ni mencerca agama lain. Bukan kerana agama agama tu betul, agama tu tak betul. Yang selain daripada Islam memang tak betul, tak diterima oleh Allah Taala. Cuma dari segi muamalat dari segi zahirnya, cari segi berdepannya kita tak boleh dilarang untuk mencerca. Sebab apa? Akan membawa kepada satu akibat iaitu mereka akan mencerca balik Islam ini tanpa mereka ada mempunyai pengetahuan. Jadi setakat itulah saja. Insya-Allah jangan lupa Aa, jangan lupa like, bagi komen insyaAllah jangan lupa bagi komen, aa, like, subscribe insyaAllah supaya akan bersemangat lagi lah kita untuk aa, membuat video-video seterusnya yang berkaitan dengan Al-Quran dan lain-lain. Wallahualam bisawab Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh